Apa lagi ni? Dia masuk helipad. Dia buka helipad, kita masuk dalam. Selalu kan nak tutup tempat ni. Wah, rupanya V1 dia menunggu dia sangat-sangat lahir. Ini yang namanya kerja gila. Kan, dua ball jadi. Janjinya ramai. Bila hari hujan semua dah kecut telur. Tahi selimut. Oh, kita naik motor, dia orang naik kuda lagi best. Poket tak tukar, dia aku tak bajet berat je ni. Berat lain corner tak boleh lah. Tak cukup laju. Gear 2 dia meraung, gear 3 dia mati. Gear 2 dia meraung, gear 3 dia mati. Inilah kawasan sekeliling. Ni helipad ni biasa selalu dia tutup. Dulu buka lah selalu, sejak boleh nak motor kan, jangan ramai sangat lepak sini ya. Parking motor ni serokok pun semua. Benci ni je lah. Kursi. Orang nak kerja ni kena minat binatang. Tak minat mati binatang. Tapi kira okey lah, daripada tadi pun pohon boleh tahan ke lah. Aduh, berhenti.
jangan harus dijalankan. Walaupun hujan, ride tetap ride. Downhill yang sebelah satu lagi tu, jalan dia panjang tau. Tapi sekarang sudah nak bawa 60 jalan panjang, kita tarik sampai 100 tu kan. Sama pun tak boleh. Tapi kalau dah 100 tu nak masuk corner, laju sangat. Nak kena betul-betul ambil side kan, betul-betul dia gearing nak betul. Jadi banyak sikit kerja dia lah. Ini dia tak sempat nak laju. Ini yang dia laju kan, dia mungkin power dah drop. Kita lepas, kita lepas minyak ni, dah okey lah. Pasal ini boleh layan pun, saya bawa motor besar pun 1, 2, 3 boleh laju lah yang saya pernah bawa. Masa corner pun pada laju, saya ni pun rasa 80-90 lah yang saya ingat lah. Tapi kalau tengah laju pun, saya pun rasa tak apa nak tengok meter lah. Kalau meter kan dah berjalan kan. Macam ni pun saya dah layak lah. Cuma sayangnya nak push sikit ni tayar pula. Saya pun saya pakai Pirelli Angel City, tak tahu punya tayar ni boleh corner, tak boleh corner lah. Pakai pula tak. Tapi orang kata tayar ni hujan tak bagus, itulah tayar pun jadi seru-seru lah. Ah.
tengah break nak habis ni. Habis lah tengah break. Apa ke sini lah bunyi ni. Tak tahulah nampak ke tidak. Hari hujan.